Hai, assalamualaikum, selamat pagi kawan-kawan. Okay, ketemu lagi dalam channel kami Yusius. Okay, so itu kami tunggu jigging lagi di Laut Cibuti. Okay, itu kami tunggu make. Okay, Lucky Ocean. Okay, ah, agak pada manis, ada manisnya gitu. Okay, stay tuned. Ada oleh si kami hari itu, layan video ambil sampai habis. Ciao. Shake it, baby. Oke, kawan-kawan, kita ada sampai di spot yang pertama. Oke, okay. Oke, okay, untuk setup no kami pakai yang itu. Oke, okay, Seahawk Tarantula 4000 dengan jogan Monsterius PE13. Oke, okay, jig kami pakai dari Seahawk Flicker 60 gram. Oke, okay, kita buat first drop of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Oh. Oke. Okay. Udah buka direct dah. Sayang. 3 kali dah kau ya. Senangnya lagi tot. Kalau epic makan memang betul. Macam ikan kecil. Strike ke bawah. Ha. Ah. Lu makan. Ha. Ha, tu makan. Liling. Belakang sudah naik. Wah, ini. Kali ini susun lo. Tikam, tikam, tikam. Hei. Ah. Ah, bila lagi belum naik. Tali aku kena. Oh, ayo pergi depan, pergi depan, pergi depan, kamu pergi depan, pergi depan, kamu pergi depan, jangan kena aja. Monsterius kan kemarin. Tarantula. Belum, masih jauh. 200 meter. Tadi
apa? Semua orang pakai pesan punya kayu. Bukan, Seahawk. Oh, Seahawk, Seahawk. Monstarius. Tarantula, Seahawk. Arus kuat lagi, dia lawan arus tu. Ya, betul. Double strike sahabat. Dot, jangan stop dot. Kasih naik lo min. Ah, lemah dah. Makan lagi. Mantap. Ini betul-betul mantap ni. Lemah dah ya. Cepat nampak warna cakap ah. Bang Tut, santai. Santai Bang Tut. Kita sudah sampai, mantap. Sikit otak kaya dia sang kuda. Habis nafas pun satu. Mendun. Alhamdulillah. Kali dia besar. Iya. Tekong, mantap.